Time ni lah Matador akan bermain dengan lembu dengan red kit dia dan buat pusing-pusing artistik. Dan sampai akhir sekali dia punya final kill lah, di mana dia akan keluarkan pedang dan lembu akan charge dan dia akan cuba cocok dekat kepala dia. Assalamualaikum dan hi guys. Apa khabar semua? Welcome to my channel Meng Mahawangsa. Kepada mereka yang belum subscribe, boleh tekan butang subscribe sekarang. Okay, hari ni aku nak cerita pengalaman aku tengok bullfighting di Spain ya. Masa tu kebetulan lah time musim sama, aku berada di Madrid. Aku dapat tiket pun last minute. Dapat juga aku tengok. So bullfighting ni memang terkenal, tradisi orang Spain. Boleh dikatakan semenjak 2000 tahun lepas jugalah tradisi ni telah bermula. Dan sekarang ni famous dekat Spain, dekat Mexico, Venezuela, Peru, Ecuador, dengan semua negara macam tu lah. Dan animal rights movement ni mengkritik habis lah sebab diorang bunuh lembu ni untuk entertainment. Cara diorang berlawan ni agak boleh dikatakan kejam jugalah. Tapi disebabkan tradisi mereka, so mereka tak boleh buat apa-apa sangat kecuali di setengah tempat dia telah ban seperti di Catalonia. Tapi stadium diorang masih full lagi, penuh dengan hardcore fans diorang dengan turis-turis yang curious macam aku lah. Pada awal aku pergi agak excited jugalah sebab bullfighting kan, kita selalu asyik dengar ataupun tengok kat TV. Pada peringkat awalnya seriously aku tak tahu yang diorang akan bunuh lembu ni macam cara siksa jugalah. Tapi bila aku dah lalui 2 jam agak sedih jugalah tengok. Bullfighting ni ada musim dia, boleh dikatakan daripada April sampai September, paling kurang pun sekali seminggu lah. Dan pada musim sama, orang Spain ni diorang suka buat festival. So kadang-kadang ada festival 2 minggu, 2 minggu tu lah setiap hari berturut-turut diorang akan ada bullfighting punya match. Dan festival bullfighting ni bukan ada kat satu bandar saja, bukan kat Madrid. Pada bulan lain mungkin ada kat Valencia ataupun dekat Seville. Dan festival paling famous sekali ialah El Encero, Pamplona Running of the Bulls. Ni kalau korang tahu, diorang akan start lebih kurang 825 meter. Diorang akan lepaskan lembu-lembu ni dan diorang akan kejar manusia sampai masuk ke dalam stadium. Running of the Bull ni agak bahaya juga. Korang boleh pergi sana untuk tengok ataupun join sekali. Tapi memang banyak risiko lah. Banyak berlakunya case injury semasa bull running ni. So korang fikir 2 kali kalau korang nak join dalam tu. Dan selain pada tu, diorang akan ada bullfighting lah setiap hari selama 2 minggu. Yang ada satu yang berlainan sikit ialah Toros and El Mar, di mana Running of the Bulls into the Sea, di mana dia kejar manusia ni ke dalam laut lah. Aku pergi stadium bullfighting yang terbesar di Spain, Plaza del Toros Las Ventas. Boleh muat 24,000 orang. Dan ketiga terbesar di dunia lah. Yang paling besar dekat Mexico dan kedua besar dekat Venezuela. So dia orang punya permainan bullfighting ni mengambil masa 2-3 jam juga lah. So pada permulaannya Matador semua masuk lah. So dia ada 6 kali bullfighting. Tetapi ada 3 Matador utama yang dia orang dinamakan Maestro. Dan setiap Maestro ada 2 game bullfighting. So pada peringkat awalnya Matador ni akan datang lah dengan trup-trup dia. Dia bukan seorang aja, tapi seorang yang akan jadi pembunuh utama lah. Matador yang utama ni dia punya baju ada sulam warna gold. Beza dengan pembantu-pembantu Matador yang lain yang sulam dia warna silver. Maestro ni ialah Matador yang akan buat the final kill. Setiap session bullfighting sekejap je, 15 minit, dia orang panggil faena. Satu session ni ada 3 section. First section ialah penerimaan bull ni. Dia lepaskan lembu ni dengan Matador. Matador ni akan buat first judgment lah. So dari sini Matador boleh tahulah perangai lembu tu macam mana, dia berani ke tak, dia agresif ke tak. Section kedua dipanggil La Suerte de Vardas. Geng-geng Matador pula lah buat kerja, di mana ada 2 orang naik atas kuda, dia orang panggil picadores. Dia orang akan ada lembing panjang lah, dan dia akan berlawan dengan lembu dan cuba cocok dekat leher dia. Dan ada juga banderilleros, dan tugas diorang ialah diorang lari pada jauh, target pada lembu dan cuba cocok belakang lembu. Itu akan tunjuk keberanian banderilleros lah. So seperti yang korang tengok ni, tak adil jugalah sebab diorang akan lemahkan lembu sampai mana yang boleh dan akan masuk pada section ketiga, di mana Matador one on one dengan lembu. Time ni lah Matador akan bermain dengan lembu dengan red kit dia dan buat pusing-pusing artistik.
Dan sampai akhir sekali, dia punya final kill lah, di mana dia akan keluarkan pedang dan lembu akan charge dan dia akan cuba cocok dekat kepala dia. Itulah realiti sebenarnya bullfighting. Bila aku dekat situ, aku tengok 6 kali permainan ni agak tak seronok jugalah. So bullfighting ni dia punya judge lah penonton. Antara penonton akan boo atau senyap, buat bising, whistle. Dia orang akan wavekan handkerchief putih. Itu maksudnya dia menang lah ataupun bagus persembahan itu. Dan setiap Matador ada 2 game. Kalau dia orang dapat dua-dua white handkerchief, dia orang akan dijulang atas bahu. Bagi aku, perlawanan dia tak adil. Bila aku tengok sampai masuk game ke-3 ke-4, aku nak lembu tu menang. Kan best kalau lembu tu pergi tanduk kepada Matador ni. Dan pernah juga berlaku kes Matador mati. Baru-baru ni ada 2 kali je berlaku, pada tahun 2016 dan 2017. Pada 2017 ni Matador ni terjatuh lah, dan lembu ni charge dia dan cocok dia sampai dalam badan. Alright guys, sampai sini saja hari ini. Kepada mereka yang belum subscribe, tekan butang subscribe sekarang. Thank you for watching. See you on my next video.